Berikut ialah jadual siaran langsung bagi perlawanan kelayakan Piala Dunia 2026 antara pasukan kebangsaan Kyrgyzstan lawan pasukan kebangsaan Malaysia. Jadual untuk pasukan kebangsaan Kyrgyzstan vs pasukan kebangsaan Malaysia akan diadakan pada hari Khamis, 6 Jun 2024, jam 11 malam waktu Malaysia, disiarkan oleh Astro Arena dan Astro Go. Maklumat lanjut, untuk keputusan 4 perlawanan terakhir dari Kyrgyzstan, di sini mereka mempunyai 2 kemenangan, 1 seri dan 1 kekalahan. Menang 5-1 menentang Chinese Taipei, menang 0-2 menentang Taiwan, seri 1-1 menentang Oman, dan tewas 0-2 menentang Arab Saudi. Kemudian untuk keputusan 4 perlawanan terakhir pasukan kebangsaan Malaysia, di sini mereka mendapat 1 kemenangan, 1 seri dan 2 kekalahan. Kalah 0-2 menentang Oman, menang 5-1 menentang pasukan kebangsaan Nepal, dan seri 3-3 menentang pasukan kebangsaan Korea Selatan. Seterusnya, untuk pertemuan head-to-head terakhir antara kedua-dua pasukan, di sini untuk pasukan kebangsaan Malaysia dan pasukan kebangsaan Kyrgyzstan, mereka bertemu 2 kali, dan setiap pasukan mendapat 1 kemenangan. Dan untuk kedudukan sementara kedua-dua pasukan dalam kumpulan D, pasukan kebangsaan Kyrgyzstan berada di tempat pertama dengan 9 mata, manakala pasukan kebangsaan Malaysia berada di tempat ke-3 dengan 6 mata.